I've paid my dues time after time. I've done my sentence but committed no crime. And bad mistakes I've made a few. I've had my shaft sand kicked in my face, but I've come through. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. First of all, saya nak ucapkan tahniah kerana berjaya menjadi juara dalam kejohanan bola jaring MSS Terengganu 2022. Boleh ceritakan sedikit tentang kejayaan tim Setiu? Alhamdulillah, dengan usaha yang telah dijalankan, tim Setiu telah mendapat Johan dan telah menggodoh 3 anugerah, iaitu penyerang terbaik, pertahanan terbaik dan penjaring terbanyak. Doakan kejayaan kami selepas ini. Terima kasih Zara dan tanya sekali lagi saya ucapkan. Terima kasih. We are the champions, my friends. Yeah.